Rana memberikan laluan kepada Bacuk untuk membahaskan peruntukan Kementerian Kewangan MOF, Kementerian Terpenting dalam Urusan Fiskal dan Kewangan Negara. Lebih dahulu perlu dipertegaskan Puan Pengurusi, antara fungsi terpenting MOF ialah memastikan pengurusan fiskal yang cekap dan efisien, memastikan sistem dan dasar cukai yang saksama, memastikan pengagihan sumber kewangan atau belanjawan secara berkesan dan termasuklah yang keempat, merangka strategi dan pendirian Malaysia Berhubung isu-isu ekonomi dan keuangan bagi kerjasama dua hala serantau dan pelbagai hala untuk memastikan kepentingan negara terpelihara Oleh itu Puan Pengurusi Bacu ingin menyentuh butiran 020200 cukai dan butiran 0200500 di diraja Malaysia Dibaca sekali dengan uh, fasa-fasa kandungan dalam perjanjian perdagangan timbal balas Amerika Malaysia, Amerika Syarikat dan juga Malaysia Mengapa saya bangkitkan perkara ini? Kerana saya berpandangan terdapat beberapa fasal yang terkandung dalam perjanjian tersebut sedikit sebanyak berkait dengan butiran kutipan cukai, anggaran hasil dan strategi pelaburan di bawah maksud bekalan B10 dan B11 bagi belanjawan 2026 ini. Pertama, SST. Saya baca dalam perjanjian perkara 1.2, Seksyen 1, Lampiran 3, Komitmen Khusus Malaysia hendaklah mengecualikan ekspor barangan pertanian dan hasil laut Amerika Syarikat daripada cukai kepenggunaan Malaysia pada masa ini SST. Soalan saya bukankah langkah ini secara jelas bercanggah dengan tujuan asal SST iaitu untuk mengenakan cukai ke atas produk import barangan maha kaya apatah lagi untuk melindungi industri pertanian dan perikanan tempatan. Selain cukai SST, kerajaan turut bersetuju untuk tidak mengenakan cukai digital ke atas mana-mana firma Amerika syarikat walaupun cukai digital telah berkuasa sejak tahun 2020. Saya baca dalam perjanjian perkara 3.1, cukai perkhidmatan digital Malaysia tidak akan mengenakan cukai perkhidmatan digital atau cukai yang serupa yang mendiskriminasi syarikat Amerika syarikat dalam apa-apa jua undang-undang. Ini adalah kerugian fiskal puan pengerusi untuk rekod jawapan Yang Berhormat uh, Timbalan Menteri tempoh hari, kerajaan mengutip 1.6 bilion daripada 464 entiti asing dari 29 buah negara pada tahun 2024. Adakah kita akan memberikan pengecualian yang sama kepada mereka? Mohon jawapan yang berhormat Menteri. Pada masa sama, Puan Pengurusi perjanjian tersebut turut mendiskriminasi kepentingan syarikat berkaitan kerajaan JLC kita sendiri Merujuk kepada butiran 030 100 syarikat pelaburan kerajaan Saya baca dalam perjanjian perkara 6.2 Malaysia hendaklah memastikan syarikat milik atau dikawal kerajaan yang beroperasi di pasaran tempatan apabila terlibat dalam aktiviti komersial tidak mendiskriminasi barangan atau perkhidmatan dari Amerika Syarikat. Disambung lagi, Malaysia hendaklah memastikan padang permainan yang sama rata, a level playing field dengan izin, bagi syarikat-syarikat Amerika Syarikat dalam pasaran Malaysia berbanding dengan SOE dari negara ketiga. Soalannya apakah implikasi terma ini terhadap kebebasan komersial syarikat berkaitan kerajaan JLC kita dan apakah kesannya terhadap pemberian geran dan bantuan kepada perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS terutamanya terhadap syarikat Bumiputra tempatan. Apa akan jadi kepada pelan transformasi ekonomi Bumiputra 2035 Putra 35 yang melibatkan syarikat berkaitan kerajaan sebagai peneraju utama pelaksanaan pelan ini untuk memacu agenda pembangunan ekonomi Bumi Putera mohon jawapan yang berhormat Menteri. Lebih memimbangkan Puan Pengurusi ialah perkara 5.1 saya rujuk kepada butiran 020400 antarabangsa. Saya baca dalam perjanjian perkara 5.1 menegaskan jika Amerika Syarikat mengenakan tarif laringan import sekatan atau langkah-langkah lain terhadap mana-mana negara ketiga atas alasan keselamatan ekonomi atau keselamatan nasionalnya Malaysia Hendaklah menerima pakai atau mengekalkan langkah yang mempunyai kesan sekatan yang setara dengan langkah yang diambil oleh Amerika Syarikat. Sudah terang lagi bersuluh, peruntukan ini jelas sedikit memaksa Malaysia supaya akur dengan tindakan sekatan yang dilakukan oleh Amerika Syarikat walaupun kepentingan ekonomi dan keselamatan Malaysia adalah berbeza. Semua ini Puan Pengurusi menuntut kepada penjelasan di pihak yang berhormat Menteri selaras dengan fungsi-fungsi kementerian yang telah saya nyatakan di awal tadi. Dua rangkap pantun. Negara kaya negara miskin buat perjanjian catat sejarah. Segera bina semangat yakin teguh berdiri pantang menyerah. Putih berkembang di taman merdeka amat indah si mawar putih. Negara Malaysia tanah pusaka tempat mencurah taat dan kasih. Sekian daripada bacut terima kasih.